undang-undang bertulis bangsa kita Melayu di dalam tulisan aksara. Orang Melayu sebelum wujud tulisan Jawi, kita ada tulisan kita sendiri dah. Tulisan macam tulisan Thailand, bunyi Melayu. Dah ada 100 muka surat lebih. Saya balik daripada Rusia, saya ngajar kat Moscow State University, saya bincang dengan UM, saya bincang dengan UIA. Ada keperluan untuk mengantar pelajar buat PhD dalam bidang ni. Kaji balik, betulkan balik sejarah bahawa orang Melayu tak ada undang-undang bertulis. Kan? Betulkan balik. Sebab itu yang diajar sampai sekarang. Saya student PhD, masih lagi diajar benda tu. Kan? Perlunya ada. Maknanya kajian balik.